Apa hukum kita tengok video orang kenamaan mayang solat jenazah, siap rokok dan sujud? Dia dah semayang lohor lagi dengan ceritanya. Jadi, lepas tu baru nak semayang jenazah. Jadi, kalau orang salah lagu tu, aik tak? Kalau kita salah kita orang, saya buat video aik tak? Aik lah. Atas saya buat video kan? Kita ni selfish. Faham? Penting diri sahaja. Tak? Ada korang, pedak sangat. Ada kita tak boleh. Repuan isi dia rebah macam sikar, selok kain. Nampak peha, nampak punggung, nampak underwear, faham? Oh, share lah Facebook. Kalau bini kita tu share. Tu selfish dia panggil, penting diri. Nampak? Penting diri ni haram. Sifat mazmum. Faham? Yang tidak haram, selfie. Faham? Selfie boleh. Faham lagi? Itu tidak merosakkan orang lain. Thank you.